bunyi yang kita terapkan yang daripada kepulauan-kepulauan yang berdekatan dengan kita. Ha, sebab Nusa tu maksudnya tanah lah, kan. Tara tu antara lah. So maknanya antara Malaysia, Singapura, asalnya tanah Melayu lah, Malaya, tanah Melayu, sampai ke Borneo, Filipino sikit, Brunei. So pada saya itulah bunyi Nusantara yang kita serapkan daripada situ, tapi tak semestinya dalam bentuk asal dia. Walaupun dalam bentuk yang dah dimodernkan ataupun diasimilasikan bersama muzik moden, kan, macam apa yang saya tengah buat lah, kan. Pada saya itu bunyi Nusantara lah, pasal dia tak ada dekat Amerika, dia tak ada dekat UK, kan. Boleh from instrument, boleh from air lagu tu, and then boleh from arrangement, boleh from the lyrics. So dia macam seni lah. Seni tu kita tak boleh nak objectify. Pada saya punya interpretasi lah, kan. Saya rasa apa saja kalau dia masak together, dia rasa tu ada Nusantara lah. It's hard to nak macam apa, dissect kan, okay, kalau ni baru Nusantara, kalau ni. Sebab kadang-kadang kita ambil lagu, katakan kita ambil lagu metal ke ataupun lagu barat, kan, dan kita terus copy paste gamelan. Pada saya tak boleh anggap tu Nusantara. Pada saya it's just copy paste, kan. Walaupun tiba-tiba dapat unless dia betul-betul dia woofkan, dia jahit dia betul-betul cantik, kan. Secukup rasa. So mungkin scale ke, mungkin bunyi tu ke, bunyi instrument tu ke, macam lagu sejati, kan. Jo buat macam bunyi serunai tak serunai, kan, pakai gitar tu, kan. Tu pada saya tu trademark Nusantara tu. Lepas tu mungkin penggunaan lirik, kan, lirik dalam bahasa pada saya dah cukup Nusa lah. Juga rentak, joget ke apa, dia joget tapi mungkin dia tak pakai gendang, dia tak pakai rebana, dia pakai drum, keroncong ke. Dia ada perbezaan antara reggae dengan keroncong, tapi dia dekat-dekat lah. Tapi itulah muzik. Skill dia. Maksudnya muzik skill dia. Skala dia lah. Saya tahu pas bila saya pergi bertapa tu, saya belajar muzik tu yang saya tahu pelok skill tu, skill Jawa tu. Datuk Emang saya memang suka skill tu. Pasal saya buat dalam conversation saya, sekali saya terdengar balik lagu keroncong Tok Ana. Itu skill Jawa tu. Saya terus macam meremang, macam alamak, dia dah jumpa dulu skill ni. Itu saya rasa kaitan dengan nasib. Pasal saya pun suka skill tu. Saya suka banyak dalam gitar, kita selalu buat cluster chord. Jari macam ni, kan, satu main kat sini untuk major second. Dia ada bunyi gamelan tu sikit lah. Lepas tu dengan P. Ramlee pula, mungkin pada penggunaan chord. Saya tak jumpa lagi M. Rasyid guna chord tu, tapi saya rasa confirm mesti ada dalam lagu dia. Tapi saya memang suka guna chord tu, macam major chord, major scale, tapi bila fifth chord selalu dominant. Tapi satu benda yang cikgu lah, pada saya panggil dia cikgu lah, yang dia teroka ataupun yang dia buka kepada saya, dia beri inspirasi pada saya, ialah dia buat chord 5 tu minor tu, yang pada saya sangat original lah, sangat dia lah. So benda tu pula saya pun study benda tu. Saya pun cedok lah formula tu. Memang saya terapkan dalam lagu Butterfingers lagi, saya dah terapkan lagu Epitome tu. Kat situ saya dah cedok dia lah. So kalau tanya ada kesinambungan ataupun ada peniruan, memang saya tiru lah. Confirm saya cedok daripada orang. Dia cikgu-cikgu saya lah. Tabik hormat tu.